Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengesahkan masih belum mendapat sebarang jemputan bagi menghadiri Perhimpunan Agung UMNO atau PAU yang dijadualkan berlangsung minggu depan. Beliau juga pengurusi Petang Harapan atau PH berkata, beliau tidak mampu mengulas perkara yang belum ada kepastian. Beliau berkata demikian kepada media selepas mesyuarat Majlis Perhimpunan Petang Harapan atau PH di pejabat PKR di Teling Jaya hari ini. Rabu lalu, Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, jemputan kepada Perdana Menteri dan parti dalam kenyataan perpaduan bagaimana diri Perhimpunan Agung UMNO dibincangkan pada mesyuarat Majlis Jati Tinggi atau MKT UMNO. Dalam politik atau kehidupan, dia tak boleh seandainya, sekiranya, what if, dia tak ada if. If ni kalau you baca satu puisi Rudyard Kipling, if. Okay. Jadi sekarang ni belum ada jemputan. Kenapa lagi? Jadi tak payah kita tengok apa-apa. Tapi pun dia pucuk. Dia menunggu. Saya akan menang.